Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM kecewa sambutan terhadap tabung pahlawan daripada syarikat korporat, terutama syarikat berkaitan kerajaan GLC yang masih kurang memberangsangkan. Presidennya Tan Sri Muhammad Anwar Mohamad Noor berkata, pihaknya bercadang menulis surat kepada Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak bagi memaklumkan kepada beliau berhubung perkara berkenaan. Jelas beliau, pihaknya mensasarkan untuk mengutip RM5 juta dalam tabung pahlawan sehingga akhir tahun ini, dan sehingga hari ini pihaknya baru mengumpul hampir RM1.7 juta. InsyaAllah dalam tahun ini nampaknya kesedaran dari pihak pemimpin dah mula memberi komen-komen yang positif, menggalakkan. Saya rasa kalau dengan cara yang menggalakkan pihak swasta, pihak GLC dan sebagainya, saya rasa insyaAllah kita akan dapat capai sasaran, dan itu dapat menampung keperluan kami lah untuk membantu veteran-veteran seluruh Malaysia. Baru-baru ini, Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah juga mahu lebih banyak syarikat awam memberi sumbangan terhadap tabung pahlawan. Terdahulu, Tan Sri Muhammad Anwar melancarkan program Work for Peace, anjuran Persatuan Veteran Sedunia yang julung kali diadakan di Malaysia dan dilakukan serentak di seluruh dunia pada 21 September ini. Program itu akan diadakan di Putrajaya dan dianggarkan 5,000 peserta akan menyertai acara berjalan kaki sejauh 1.6 km itu. Pada majlis sama, PVATM turut menerima sumbangan tabung pahlawan sebanyak RM150,000 daripada kumpulan Affin Bank, RM100,000 daripada Genting Malaysia Berhad dan RM20,000 daripada DRB Highcom Defence Technologies Sdn Bhd.